Hey, ini tim Akmal Elaja nih. Oh, tuh, tuan. Tuma Elaja tuh. Tuan. Hehehehe. Eh, tuan. Ya Allah, Ali. Ali, tuan. Ali, Akmal Elaja apa ke Ali? Pusing kepala ni lah. Kan dah kena? Naik lagi. Jangan takut. Jom. Ui, dia berani lawan lagi. Ada kat belakang tu, bawah. Belakang tu. Hey. Abu pergilah join. Kenapa Abu tak nak join? Sekian nanti. Ego lah tu. Ego eh. Dah, cek lagi sekali. Lagi sekali. Biar. Jilat. Ego je. Abu sayang adik. Sebiji pun dia sama. Lagi. Tak apalah, pergi lagi. Betul? Dah lah, Abu. Dah lah lagi. Tak apa lagi sekali, buat. Okey, Ali. Okey, Ali. Kejap je. Dia kata dah lah. Kau dah tu.